Tahun Melawat Malaysia 2020 atau TMM 2020 perlu diterima sebagai misi nasional dan rakyat berperanan untuk menarik kedatangan pelancong antarabangsa. Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad berkata kerajaan mensasarkan kedatangan 30 juta pelancong antarabangsa dengan meraih pendapatan RM100 bilion. Menurutnya, inisiatif ini bertujuan memperkukuhkan industri pelancongan yang terbukti memberi sumbangan besar kepada negara. Beliau berkata demikian ketika berucap sempena sambutan Ambang 2020 dan pelancaran TMM 2020 di Dataran Merdeka malam Selasa 31 Disember. Visit Malaysia 2020 akan dilancarkan. Inisiatif ini bertujuan untuk memperkukuh industri pelancongan yang telah terbukti memberi sumbangan yang besar kepada negara. Ianya satu industri yang berupaya melibatkan setiap lapisan masyarakat dan ia tidak mempunyai had ataupun limit kepada sesiapa yang menceburinya. Kesan limpahan ataupun spillover efeknya amat menyeluruh dan rakyat boleh memilih untuk menceburinya mengikut keupayaan, kreativiti dan cita rasa sendiri masing-masing. Dalam acara sama, Dataran Merdeka dipenuhi 80,000 pengunjung yang ternyata teruja menyambut 2020 dengan pelbagai acara sejak petang Selasa.